Beli apa Ril? Cerita sikit. CMD tu RM8. Berapa ringgit? RM10, RM5. Oh, okey. Kita nak try. Kamu ni berapa ringgit? RM10. Burger 2. Milo. Fries 1, Milo 1. Ha? Sebi. 2 buku ayam, nasi. Berapa ringgit? RM10. Oh, man. Sunday tu? Milo. Dan ni ada McChicken. McChicken lagi. Apple pie porridge sebab 1 plus 1. No.